Ini merupakan pemandangan dari udara kampung saya yang terletak di daerah Baling Kedah. Kali ini saya ingin melihat musim durian di kampung saya. Jom kita tengok. Tu ni durian bau buang buruk ni. Nanti kita belah dah macam mana. Oi tengok. Ni makan rezeki tupai ni. Musim-musim durian kan ni. Ini namanya durian baru buang buruk. Rezeki tupai dahulu, jatuh tu rezeki kita pula. Oh, kena kata. Oh, kuning. Makit tengok sikit. Tu dia. Ha, kucing tidur dah ni. Bukan durian musakit. Ayo ai, hanya durian kampung. Ini dah masuk buruk dah. Mana? Dia buang buruk dah. Sedap. Tengok buah dia. Waktu macam inilah kami dapat meratkan seterahim jumpa kawan-kawan lama. Memang seronok.